Untuk berjaya, generasi penerus perlulah berwawasan dengan melengkapkan diri bagi menghadapi cabaran-cabaran mendatang. Di antara cabaran itu ialah memelihara keamanan, suatu kurnia daripada Allah yang pada sekian lamanya telah kita nikmati bersama-sama. Dengan adanya keamanan tersebut, maka dapatlah kita menjalani kehidupan ini dengan penuh selesa, serta dapat juga menyusun dan melaksanakan pelbagai rancangan kemajuan sehingga kemudiannya menghasilkan buah yang lazat berupa kemakmuran dan kesejahteraan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Dan saya Norbaizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan Presiden Republik Filipina bertukar-tukar pandangan mengenai isu-isu dua hala, serantau dan antarabangsa semasa perjumpaan dua hala sempena keberangkatan negara baginda ke republik tersebut. Negara Brunei Darussalam dan Republik Filipina memeterai perjanjian kerjasama dalam bidang kebudayaan dan industri, pembangunan dan promosi halal. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Mujizuddin Wat Daulah, ibni almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, hari ini berangkat ke majlis sambutan rasmi sempena keberangkatan negara ke Republik Filipina. Kebawah Duli Yang Maha Mulia mula-mula berangkat ke Tugu Peringatan Rizal di Rizal Park, Manila bagi upacara meletakkan kalungan bunga. Sejurus keberangkatan tiba di Tugu Peringatan, Kebawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Tuan Yang Terutama Salvador Medialdea, Setiausaha Eksekutif Republik Filipina. Selepas itu, lagu kebangsaan negara Brunei Darussalam dimainkan diikuti dengan lagu kebangsaan Republik Filipina. Baginda kemudian dijunjung bagi meletakkan kalungan bunga di Tugu Peringatan tersebut.
Majlis sambutan rasmi sempena keberangkatan negara ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berlangsung di Malacanang Palace, Manila. Keberangkatan tiba ke bawah Duli Maha Mulia di perkarangan istana dialulukan oleh Tuan Yang Terutama Rodrigo Roa Duterte, Presiden Republik Filipina. Ke bawah Duli Maha Mulia dijunjung menaiki pentas khas bagi menerima tabik hormat diraja, diiringi dengan lagu kebangsaan kedua-dua buah negara serta 21 das tembakan Mariam. Bawah Duli Maha Mulia seterusnya memeriksa barisan kehormatan diraja yang terdiri daripada anggota-anggota Angkatan Tentera Filipina. Hubungan diplomatik antara negara Brunei Darussalam dan Republik Filipina mula terjalin sejak bulan Januari 1984. Kedua-dua buah negara menikmati kerjasama yang semakin meluas melalui pelbagai kerjasama seperti dalam bidang perdagangan, pelaburan, pertahanan, pertanian, tenaga, pendidikan dan kesihatan. Bawah Duli Maha Mulia kemudian disembah kenalkan kepada para pembesar negara Republik Filipina, diikuti dengan Tuan Yang Terutama Presiden Republik Filipina untuk diperkenalkan kepada ahli-ahli delegasi negara Brunei Darussalam.
ke bawah Duli Yang Maha Mulia juga menandatangani buku pelawan di Dewan Resepsi Malacan Yang Palace. Selepas itu, kedua-dua pemimpin seterusnya beredar ke Aguinaldo State Dining Room bagi majlis perjumpaan dua hala. Semasa perjumpaan dua hala tersebut, kedua-dua pemimpin bertukar-tukar pandangan mengenai isu-isu dua hala, serantau dan antarabangsa. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia dalam titah semasa perjumpaan ini melahirkan rasa kagum dengan perkembangan pesan Filipina. It's good be back in the Philippines once again. Since my arrival, I have seen many economic activities which show the rapid development taking place in your country. I also admire the personal emphasis you have given in ensuring that such progress benefits and improves the livelihood of your people. Sementara itu, Presiden Filipina dalam ucapan laluan antaranya menyentuh mengenai ulang tahun ke-50 penubuhan ASEAN dan sambutan Jubli Emas ke bawah Duli Yang Maha Mulia menaiki takhta yang disifatkan sebagai yang sangat signifikan kepada ASEAN. As a pillar of ASEAN, it is fitting that we also honor and express our gratitude to His Majesty for his significant contributions to the building of a strong ASEAN. Selepas majlis perjumpaan dua hala ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan Tuan Yang Terutama beredar ke Dewan Resepsi bagi menyaksikan majlis penandatanganan perjanjian-perjanjian kerjasama. Perjanjian mengenai kerjasama dalam kebudayaan ditandatangani oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Pekar Madewa Dato Sri Setia Lim Jok Sing, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan Kedua bagi mewakili kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, manakala Kerajaan Republik Filipina diwakili oleh Tuan Virgilio S. Almario, Chairperson of the National Commission for Culture and the Arts. Sementara memorandum persefahaman mengenai industri halal dan pembangunan dan promosi halal ditandatangani oleh Yang Berhormat Pihin Datu Singa Menteri Kenal Bersara Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Yasmin bin Haji Umar, Menteri Tenaga dan Perindustrian di Jabatan Perdana Menteri bagi mewakili kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, manakala Kerajaan Republik Filipina diwakili oleh Tuan Yang Terutama Ramon Lopez Setiausaha Perdagangan dan Industri. Sementara itu, dalam sidang media bersama ke bawah Duli Yang Maha Mulia melahirkan rasa gembira kerana berpeluang kembali ke Republik Filipina bagi mengukuhkan lagi hubungan dua hala yang erat. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia juga bertitah, Brunei Darussalam bersetuju untuk mengukuhkan lagi kerjasama ekonomi dan perdagangan dengan Republik Filipina. We agreed to explore opportunities in the emerging global market for halal products and services. On the halal industry, we are interested to develop a partnership with the Philippines for investment and the production of halal products. On energy, we agreed to further enhance cooperation by exploring potential downstream and upstream activities. We also look forward to our future collaboration in addressing issues on drugs. We believe that both sides will benefit from the exchanges of expertise and best practices
in this area, are close partners in ASEAN. We extend our full support for the Philippines ASEAN Chairmanship and look forward to a successful year under your leadership. We will continue working closely, particularly as we celebrate the 50th anniversary of ASEAN this year. We will take this opportunity to reflect on our past achievements and share our views on the way forward for the future. At the same time, we also look forward to further opportunities for closer cooperation under the BIM IAGA. As envisioned for 2025, it is important for us to develop a resilient and competitive sub-region. I'm confident that under your chairmanship, we will be able to achieve our common goals for BIM IAGA. Sementara itu, Presiden Filipina dalam sidang media melahirkan penghargaan dengan temeterainya perjanjian dalam kerjasama kebudayaan dan industri halal dan produk serta perkhidmatan halal. These positive steps in the right direction. They provide a framework for us to work even more closely. Of course, I express my thanks to His Majesty for the gracious hosting of Filipinos in Brunei. They are living symbols of friendship between our people and the special care and concern of His Majesty. I look forward and to secure the blessings of all ASEAN and His Majesty's support for the chairmanship of ASEAN is most crucial. Beberapa buah kementerian mengadakan majlis sambutan Isra dan Mi'raj. Sambutan diserikan dengan kelebihan peristiwa agung tersebut. Berita mengenainya dapat diikuti selepas ini. Teruskan bersama Berita Perdana. Tanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayang kepada umatnya ialah dengan menggambarkan apa yang dialami baginda semasa perjalanan dari Mekah ke Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis, Palestin dan perjalanan dari Baitul Maqdis ke Sidratul Muntaha. Perkara tersebut antara intipati ceramah khas sempena majlis memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj bagi Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya petang tadi. Ceramah khas bertajuk Sayang Nabi kepada Umat disampaikan oleh Awang Isyam bin Ismail, penceramah dari Pusat Dakwah Islamiah. Ceramah juga menyentuh semasa peristiwa bersejarah tersebut, baginda telah mendapat syariat yang istimewa iaitu ibadah sembahyang. Hadir yang berhormat pihin orang kaya Seri Lela Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Rahman bin Datuk Setia Haji Muhammad Taib yang dipertua Majlis Mesyuarat Negara. Juga hadir Datuk Paduka Awang Haji Hamdan bin Haji Abu Bakar, pemangku Menteri Pertahanan, yang berhormat Datin Seri Paduka Haji Hayati binti Pihin Orang Kaya Shah Bandar, Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Saleh, Peguam Negara, dan Datuk Paduka Awang Haji Muhammad Roslan bin Haji Muhammad Daud, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Majlis diungkayahkan bersama oleh Jabatan Majlis-Majlis Mesyuarat dan Sekretariat Jawatan Kuasa Keselamatan Negara. Majlis antaranya bertujuan mengeratkan lagi silaturahim dalam kalangan warga Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya di samping memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersih, jujur dan amanah serta bertanggungjawab terhadap kerja yang diberikan merupakan etika kerja yang perlu disemai pada setiap warga perkhidmatan awam. Perkara tersebut antara kandungan ceramah sempena majlis sambutan Isra dan Mi'raj Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan
dan jabatan-jabatan di bawahnya petang tadi. Hadir yang berhormat Pihin Datuk Lela Raja, Major Jeneral Bersara, Datuk Perukin Seri Haji Yong Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Majlis diserikan dengan ceramah bertajuk Iktibar Peristiwa Isra Mi'raj dari Sudut Etika Kerja Perkhidmatan Awam yang disampaikan oleh Awang Haji Pansuri Syarimi alias Mansur bin Muhammad Ali, penceramah dari Pusat Dakwah Islamiah. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sijil penghargaan kepada pegawai dan kaki tangan Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan dan jabatan-jabatan di bawahnya yang telah bersara oleh Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Juga hadir Datin Paduka Dr. Haja Nur Lela, binti Datuk Paduka Haji Abdul Jalil dan Awang Haji Nur Jusmin bin Haji Abdul Saman, setiausaha-setiausaha tetam Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Iman merupakan hadiah yang terbaik diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada para hambanya. Walau bagaimanapun, sebagai orang Islam, kita perlulah beramal dengan hati, lidah dan anggota badan bagi membuktikan keimanan dan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara tersebut antara intipati ceramah petang tadi semasa sambutan Isra dan Mi'raj Kementerian Pembangunan dan jabatan-jabatan di bawahnya. Terdahulu, sambutan dimulakan dengan pertandingan membaca ayat suci Al-Quran yang disertai oleh 3 orang qari dan 2 orang qariah. Johan Qari disandang oleh Awang Haji Muhammad Edi Huzaimi bin Haji Mat Yassin daripada Jabatan Perkhidmatan Teknikal Jabatan Kerja Raya, manakala Johan Qariah disandang oleh Dayang Ratinah binti Hidup dari Jabatan Ukur Kementerian Pembangunan. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Datuk Paduka Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Pemangku Menteri Pembangunan. Juga hadir Awang Haji Lutfi bin Haji Abdullah dan Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, setiausaha-setiausaha tetap di Kementerian Pembangunan, dan Dayang Dr. Nur Imtihan bin Haji Abdul Razak, timbalan setiausaha tetap di Kementerian Pembangunan. Majlis diselajurkan dengan ceramah yang disampaikan oleh Dayang Nur Hayati binti Haji Abdul Rahman, penolong pegawai perkembangan agama Pusat Dakwah Islamiah. Dayang Nur Hayati juga menjelaskan Isra dan Mi'raj bukanlah sekadar cerita dan peristiwa, malah ianya untuk menguji keimanan kita sebagai orang Islam. Pengajaran daripada peristiwa Isra dan Mi'raj dapat membentuk sahsiah serta memantapkan keimanan umat Islam secara amnya dan para pelajar secara khasnya ke arah kecemerlangan insan yang bertakwa. Kelebihan peristiwa agung itu dihuraikan dalam forum khas pelajar sempena sambutan Isra Mi'raj anjuran Kolej Universiti Perguruan Agama Sri Begawan Kupa SB pagi tadi. Forum bertajuk Iman Teguh Akidah Kukuh disampaikan oleh 3 ahli panel yang terdiri daripada mahasiswa KUPU SB. Forum mengungsikan pelaksanaan solat 5 waktu secara istiqamah mampu mengukuhkan iman dan akidah seorang Muslim. Hadir Dr. Haji Adnan bin Haji Basar, pemangku rais KUPU SB. Acara dianjurkan oleh Bahagian Hal Ehwal Pelajar dengan Majlis Perwakilan Pelajar KUPU SB. Antara matlamatnya ialah untuk menyemarakkan suasana sambutan Hari-Hari Kebesaran Islam dan memperingati peristiwa Isra Mi'raj yang memperlihatkan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Meningkatkan profesionalisme guru sebagai pemimpin dalam organisasi atau sebuah sekolah antara matlamat Fakulti Pendidikan Kolej Universiti Perguruan Agama Sri Begawan menganjurkan bengkel kemahiran guru. Ikuti laporannya seketika nanti. Peratus dibuat dari daun teh asli.
bukan dari ekstrak seperti yang lain. Rasakan perbezaan teh hijau yang sebenar. Beralih ke Pouka, jenama nombor satu di Singapura. Wow! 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 Welcome to Pizza Hut! This. Dapatkan wow deals dari Pizza Hut. Dapatkan pan pizza serendah RM5. Hanya untuk bawa balik dan makan di restoran sahaja. Masa adalah terhad. Dapatkan wow deals dari Pizza Hut. Dapatkan pan pizza serendah RM5. Hanya untuk bawa balik dan makan di restoran sahaja. Masa adalah terhad. Kisah suka duka seorang anak yang terpaksa mengharungi kehidupan bersama ibu tiri membawa tuah kepada Dayang Siti Khadijah binti Muhammad Asnawi untuk muncul Johan Peraduan Mari Bercerita peringkat daerah Brunei dan Muara pagi tadi. Murid daripada Sekolah Rendah Datuk Ratna Haji Muhammad Jaafar Kiarong itu membawakan cerita bertajuk Ratapan Anak Tiri. Sepuluh orang murid yang berumur antara 8 dan 11 tahun menyertai peraduan. Ia merupakan salah satu projek tahunan Dewan Bahasa dan Pustaka dan diungkayakan oleh bahagian perpustakaan. Selain memupuk semangat membaca, peraduan juga adalah sebagai wahana latihan kepada para peserta supaya berani bercakap di khalayak ramai. Hadir yang berhormat Awang Naim bin Haji Khamis, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Penghulu Mukim Kota Batu. Ibu kata yang terkenal dalam rumah. Kalau kita asyik pula permintaannya. Jabatan Perkhidmatan Awam Jabatan Perdana Menteri dengan ini memaklumkan bahawa Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah memperkenalkan bagi Dr. Awang Nur Farizal bin Osman, Pegawai Pentadbir Kanan di Jabatan Perkhidmatan Awam, dinaikkan pangkat dan ditetapkan dalam jawatan yang dipangkunya sebagai Pengarah Penyelidikan dan Perancangan di Jabatan Perkhidmatan Awam Jabatan Perdana Menteri mulai 15 April 2017. Perkhidmatan Radio Brunei, Jabatan Radio Television Brunei RTB meraihkan sambutan ulang tahunnya yang ke-60 tahun ini. Sempena sambutan itu, pagi tadi diadakan majlis membaca surah Yasin dan tahlil bagi ayahanda dan bonda ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sarul Khairuddin dan Almarhumah Duli Raja Isteri Pangeran Anak Damin. Majlis diadakan di Kubah Makam Diraja. Bacaan tahlil dipimpin oleh Awang Haji Hanafiah bin Haji Mahmud, Pegawai Jabatan Hal Ehwal Masjid. Hadir Awang Haji Muhammad Sufian bin Haji Bungsu, Pengarah RTB. Perkhidmatan Radio Brunei dibahagikan kepada 5 rangkaian, iaitu National FM, Pilihan FM, Harmoni FM, Pelangi FM dan Nur Islam. Seiring dengan perkembangan semasa, Radio Brunei terus berusaha menghidangkan masyarakat pendengarnya dengan pelbagai program yang berupaya memenuhi cita rasa. Beberapa kaedah kutipan dilaksanakan bagi memudahkan orang ramai untuk menyalurkan sumbangan ke tabung dana bagi pembinaan Masjid Negara Brunei Darussalam. Antaranya termasuk pemotongan gaji sebanyak RM2 ke atas setiap warga perkhidmatan awam yang beragama Islam bermula bulan Jun.
depan. Bagi memberitakan lagi mengenai kaedah pemotongan gaji tersebut, Jabatan Hal Ehwal Masjid meneruskan jerayawara mengenainya di Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Jerayawara pagi tadi memberi penjelasan mengenai pemotongan gaji sebanyak RM2 secara automatik ke atas setiap warga perkhidmatan awam yang beragama Islam dan bergaji bulan adalah secara sukarela dan bukannya mandatory. Malahan setiap individu masih mempunyai pilihan masing-masing sama ada ingin menyertainya atau sebaliknya. Sumbangan pembinaan masjid ini amatlah dibanggakan kerana tadi mengikut titah Kabah Duli bagi sama-sama berbuat sumbangan dan juga untuk memberi ketani pahala dan juga untuk ketani sama-sama menyumbang kepada akhirat. Semua orang kira warga Kementerian Agama, bukan saja Kementerian Agama, perkhidmatan awam juga untuk sama-sama menabung. Okay, dengan adanya tabungan ini untuk tadi sama-sama beramal untuk akhirat nanti. Actually, it's a very good opportunity sebenarnya for, especially for women like us. Macam, usually kadang-kadang kami macam jarang ke masjid kan. So, it's a very good opportunity lah for us. Macam, kalau bini-bini kadang-kadang jarang kan ke masjid atau. So, adanya automatic ini. So, kami macam, it's very easy for us lah. Macam tu. Untuk menderma as beribadat atau lah je. Hopefully, adanya dana ni dapat anulah membina lagi more masjid lah di Brunei. Disarankan orang ramai menderma walaupun hanya RM2, tapi alhamdulillah ia punya apa amalan tani itu sampai ke akhirat lah. Maka ketani selaku rakyat perlu menyambut baik dan ketani rasa ketani sokong dengan sama-sama menghulurkan derma dan apa juga bantuan demi untuk kepentingan agama Islam di negara Bani Darussalam, insyaAllah. Meningkatkan profesionalisme guru sebagai pemimpin dalam organisasi atau sebuah sekolah. Itu adalah antara matlamat Fakulti Pendidikan Kolej Universiti Perguruan Agama Seri Begawan Kupu SB menganjurkan bengkel kemahiran guru. Bengkel diadakan pagi tadi di Universiti berkenaan di Jalan Raja Isteri Pengiran Anak Soleha. Bengkel dua hari ini dihadiri oleh 20 orang yang terdiri daripada guru besar, pegawai pelajaran dan guru agama. Beberapa tajuk disampaikan sepanjang bengkel, antaranya pengucapan awam, komunikasi yang berkesan, kaunseling Islam dan juga misi dan visi sekolah bagi mencapai wawasan 2035. Menurut Dekan Fakulti Pendidikan Kupu SB, pelaksanaan bengkel ini sangat penting dalam membantu guru-guru membangunkan personaliti dan kemahiran ke arah mencapai kualiti sosial, pengajaran dan pembelajaran dalam bilik darjah. Bengkel ini diadakan, dianjurkan oleh Fakulti Pendidikan, College Universiti Agama Seri Begawan, sebagai salah satu aktiviti dalam usaha menyebarluaskan aktiviti kemasyarakatan yang disesuaikan dengan peranan Kupu SB, yang itu memberi khidmat kepada masyarakat tertentu seperti agensi-agensi kerajaan, swasta dalam meningkatkan pelbagai ilmu dan kemahiran. Ahli jawatan kuasa takmir Masjid Kampung Batu Apoi dengan kerjasama Pejabat Hal Ehwal Masjid Daerah Temburong meneruskan Majlis Halakah Zikir. Majlis diadakan pagi tadi di Masjid Kampung Batu Apoi. Halakah juga bertujuan mengembangkan syiar Islam di samping mengeratkan hubungan silaturahim antara para pegawai masjid serta penduduk kampung. Halakah zikir diisikan dengan sembahyang sunat hajat berjemaah dan bacaan surah Yasin serta doa khas yang diketuai oleh Awang Syamsuddin bin Haji Azahari, Imam Masjid berkenaan. Majlis diselajurkan bacaan doa kesyukuran dan majlis penghargaan bagi Awang Haji Adam bin Haji Tengah, mantan pegawai Hal Ehwal Masjid. Tujuan-tujuan halakah zikir yang diadakan di masjid-masjid di daerah Temburong ini antaranya mengimarahkan masjid sebagai institusi peribadatan kita di negara ini. Yang kedua, menyahut hasrat
Kerajaan Kawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam untuk menjadikan negara Brunei Darussalam ini sebagai sebuah negara zikir. Yang ketiga, memohon supaya negara kita ini sentiasa diberikan kesejahteraan dan keberkatan dan keamanan dari perkara-perkara yang tidak diingini, dan memohon segala kemewahan, rezeki yang melimpah ruah. Yang keempat, untuk mengeratkan hubungan silaturahim antara pegawai-pegawai dan kaki tangan jabatan hal ehwal agama dan hal ehwal masjid di daerah ini. Sekarang disampaikan kadar nisab zakat wang dan harta untuk hari ini. Berikut pertukaran mata wang ringgit Brunei dengan beberapa mata wang antarabangsa dan serantau. Taham keselamatan di Filipina diperketatkan bagi sidang kemuncak ASEAN ke-30. Kesemua pihak diseru agar melaksanakan resolusi Majlis Keselamatan PBB. Laporannya antara yang dibuatkan dalam segmen antarabangsa selepas ini. Tahap keselamatan di Bandar Pasay Ibu Negeri Manila, Filipina dipertingkatkan minggu ini sebagai persediaan akhir bagi sidang kemuncak ASEAN ke-30 yang kini sedang diadakan. Beberapa buah kedai dan jalan raya berdekatan venue yang diadakan telah ditutup dan venue itu sendiri telah dipinggirkan dari pihak media yang didaftarkan. Pihak media diiringi ke venue tersebut bagi acara yang dijadualkan. Beberapa pasukan polis rusuhan juga ditempatkan di beberapa simpang empat sejak kemarin. Senjata-senjata anti pesawat juga ditempatkan di tempat terbuka dan kenderaan berperisai juga bersiap sedia di beberapa buah kawasan. Menteri-menteri luar negeri dari 10 anggota blok serantau akan mengadakan rundingan mulai esok diikuti dengan perjumpaan di antara ketua-ketua negara pada Sabtu ini. Ketegangan di Laut China Selatan, isu-isu keselamatan serantau, program nuklear Korea Utara, perdagangan dan rakan kongsi ekonomi dijangka akan menjadi agenda utama. Menteri Luar China Wang Yi menggesa semua pihak untuk mematuhi dan melaksanakan sepenuhnya resolusi Majlis Keselamatan PBB mengenai Semenanjung Korea dan mengelak dari mengambil tindakan proaktif. Tuan Wang Yi berucap demikian di Berlin dalam kenyataannya semasa sidang media bersama dengan Chancellor Jerman dan Menteri Luar Negeri Sigmar Gabriel ketika beliau berada di negara itu bagi dialog strategik China-Jerman mengenai diplomatik dan hak ehwal keselamatan. Menurutnya, terdapat dua aspek bagi kesemua resolusi Majlis Keselamatan PBB mengenai isu nuklear di Semenanjung Korea. Pertama, melahirkan bantahan terhadap Parti Demokratik Rakyat Republik Korea kerana memiliki senjata-senjata nuklear dan selebihnya bagi menggesa penyelesaian damai terhadap isu tersebut. Tuan Wang berkata antara isu yang menjadi tekanan ketika ini ialah bagi menyambung semula rundingan, China juga bersedia untuk memainkan peranan yang membina dalam merealisasikan negara tanpa nuklear Semenanjung Korea dan mewujudkan mekanisme keamanan.
Calon-calon pilihan raya Presiden Perancis Emmanuel Macron dan Marine Le Pen masing-masing mendedahkan slogan baharu dan mengedarkan poster bagi pilihan raya yang akan diadakan 7 Mei ini. Le Pen memilih slogan Choisir la France, pilih Perancis, manakala Macron memilih slogan Ensemble la France, Perancis bersatu padu. Dan kedua slogan itu menekankan negara berbanding parti politik kedua pencalonan tersebut. Slogan baru Le Pen didedahkan oleh pengurus kempennya David Rechlin. Le Pen mengumumkan peletakan jawatannya sebagai pemimpin parti Barisan Hadapan Berhaluan Kanan buat sementara bertujuan untuk meraih lebih ramai pengundi berpotensi menjelang pengundian bagi menewaskan Macron yang memenangi pusingan pertama pilihan raya. Menurut keputusan rasmi yang dikeluarkan Rabu lalu oleh Majlis Perlembagaan Perancis, Macron mendahului pusingan pertama pilihan raya Presiden Perancis dengan mendapat 24.01% undian, diikuti dengan Le Pen hanya mendapat 21.30%. Presiden Suruhanjaya Eropah Jean-Claude Juncker kini berada di London bagi mengadakan mesyuarat tertutup bersama Perdana Menteri Britain Theresa May. Menurut Jabatan Perdana Berita Perdana Menteri Britain, Puan May sebelumnya juga mengadakan majlis makan malam bersama Tuan Juncker dan Suruhanjaya Eropah yang juga Ketua Perunding Brexit, Michael Barnier, dan kedua parti itu seterusnya mengadakan mesyuarat tertutup. Ianya kali pertama Tuan Juncker mengadakan perjumpaan bersama Puan May sejak perjanjian Lisbon Artikel 50 dikeluarkan pada Mac lalu bagi memulakan rundingan Brexit. Lawatan tiga hari Tuan Juncker diadakan sebelum sidang kemuncak pemimpin-pemimpin Kesatuan Eropah mengenai rundingan Brexit yang akan diadakan Sabtu ini. Lebih banyak berita antarabangsa menyusul selepas ini. Teruskan bersama Berita Dunia. We're celebrating 50 golden years of uniting 10 magnificent nations where over 650 million hearts beat. We stand together for one vision, one community, one ASEAN. Our beauty and diversity is unparalleled. Discover a land of stunning natural wonders and home to the world's most incredible creatures. Seek thrills and adventures of a lifetime. Immerse yourself in our rich traditions, diverse cultures, and fascinating history. Feel the warmth of people with hearts of gold. Indulge in exquisite cuisines and fresh flavors. Uncover ancient cities, enchanting stories, and treasured legends. Witness history in the making. Marvel at vibrant cities, towering skyscrapers, and rapid transportation. Embrace the moment and make memories that will last forever. Join us for our golden celebration. Come visit ASEAN for our 50th anniversary in 2017. Wilayah Hebei China akan menggesa bagi bidaan antarabangsa bagi pelan dan reka bentuk kawasan baru Xiongan. Syarikat-syarikat dialulukan untuk membuat bidaan dengan idea mereka bagi kawasan seluas 30 km persegi pada peringkat awal. Timbalan Pengeraja dan Kuasa Kawasan Baru Xiongan, Niu Jingfeng, memberitahu sidang media yang jawatan kuasa tersebut telah menganjurkan bakal ternama dalam membuat draft reka bentuk bagi kawasan berkenaan
dan satu pertandingan akan dianjurkan bagi idea-idea rekaan. Pelan-pelan khusus bagi kawalan pentadbiran juga dialu-alukan. Kawasan tersebut mempunyai kawalan ketat ke atas sumber tanah, pendaftaran perumahan, jualan dan pembinaan rumah sejak Jun lalu untuk mengekang spekulasi. Daerah-daerah dan bandar-bandar berhampiran juga melaksanakan langkah seumpamanya sejak 1 April apabila rancangan bagi kawasan baharu berkenaan diumumkan. Kawasan tersebut terletak kira-kira 100 km selatan Beijing akan meliputi keluasan 2,000 km persegi. Ketika operasi ketenteraan di Mosul berlanjutan, jurucakap Kementerian Dalam Negeri memberitahu yang pasukan keselamatan mara ke arah berlainan dan hampir 83% membebaskan Mosul dapat dicapai setakat ini. Saad Man berkata yang dalam beberapa hari kebelakangan, usaha anti pengganasan berjaya menawan semula beberapa buah perkampungan di utara Al-Hadar dan juga 3 buah kejiranan termasuk Al-Tawra di barat Laut Mosul. Sementara operasi berjalan, Saad Man berkata yang terdapat had masa ditetapkan dalam operasi bersama dan pembebasan setiap kejiranan berdasarkan kajian. Namun dalam pertempuran sebenar, situasi boleh menjadi sukar disebabkan para pelampau akan bersembunyi dalam kalangan orang awam yang mungkin menjadi penghalang besar kepada operasi ketenteraan. Kementerian tersebut juga akan bekerjasama dengan pertubuhan-pertubuhan untuk menjalankan kempen psikologi dan sosial dengan mengambil kira penyokong pengganas telah melakukan banyak keburukan dan cuba untuk merosakkan pemikiran orang awam, terutama sekali generasi muda. Man juga mengatakan yang kepimpinan kumpulan pelampau terjejas akibat kekalahan di Iraq dan Syria yang telah memberikan impak ketara ke atas pihak pelampau. Brunei DPMMFC akan meneruskan saingan Liga Singapura malam esok di Stadium Negara Hasnal Bolkiah Barakas. Ikuti berita sukan dalam dan luar negara selepas ini. Perkembangan bola sepak Liga Singapura. Brunei DPMMFC kini berada di kedudukan kurang selesa dan perlu bekerja keras mengelakkan dari tenggelam di persada Liga Singapura. Malam esok, Brunei DPMMFC akan meneruskan kempen saingan mereka di hadapan penyokong sendiri. Brunei DPMMFC akan menerima kunjungan Temperance Rovers. Perlawanan akan bermula pukul 8.15 malam di Stadium Negara Hasnal Bolkiah. Manakala satu lagi perlawanan juga akan berlangsung antara Home United menentang Gelang International. Perkembangan bola sepak Liga Super DST 2017. Pasukan Kota Rangers mencatat kemenangan selesa apabila menewaskan Manglet FC 6-0 dalam perlawanan semalam. Perlawanan berlangsung di Padang dan Balapan Kompleks Sukan Tutong. Perlawanan pada separuh masa pertama menyaksikan pemain Kota Rangers yang memakai jersey merah menguasai perlawanan sehingga berjaya menghasilkan 2 gol melalui jaringan Muhammad Syazwi Momin dan Muhammad Abu Bakar Mahari. Di separuh masa kedua, Muhammad Abu Bakar mencatatkan hat-trick apabila berjaya menjaringkan gol pada minit ke-50 dan 69. Sebelum seterusnya menyumbatkan gol ke-5 buat Kota Rangers pada minit ke-83, manakala gol penyudah dihasilkan oleh Muhammad Fazil Ismail Hamdani pada minit ke-87. Perkembangan Liga Perdana Inggeris. 3 lagi perlawanan berlangsung awal pagi tadi. Arsenal menang 1-0 ke atas Leicester City. Middlesbrough juga menang 1-0 ke atas Sunderland dan Crystal Palace tewas 0-1 kepada Tottenham Hotspur. We'll be right back.
Sukan tenis. Bautista Agut berjaya menguasai perlawanan ketika menentang John Lennard Struff. Dengan kemenangan tersebut telah melayakkannya untuk mara ke pusingan ketiga kejohanan terbuka Barcelona. Perlawanan berlangsung di Spanyol. Roberto Bautista Agut menewaskan John Lennard Struff 6-1, 6-3. Dengan kemenangan itu, beliau layak untuk mara ke pusingan ketiga. Juga mara ke pusingan seterusnya Rafael Nadal. Bautista Agut, pemain pilihan ke-18 dunia ini, dijadualkan bertemu Albert Ramos Vinolas dalam pusingan tersebut. Penjaga gol salah sebuah pasukan bola sepak Brazil yang sebelum ini dikenakan hukuman penjara selama 22 tahun diperintahkan oleh Mahkamah Tinggi Brazil untuk menyerah diri ke penjara kemarin. Bruno Fernandes menyerah diri kepada polis selepas mahkamah menarik semula keputusan untuk membebaskannya. Menurut mereka, pembebasan Fernandes adalah tidak berasas susulan kesilapan catatan kertas kerja pihak polis mengenai penahanannya. Fernandes ditangkap pada tahun 2010 atas kesalahan membunuh. Dia dikenakan hukuman penjara 22 tahun dan bergabung dengan pasukan Division Kedua Brazil Boa Esporte. Klub tersebut bagaimanapun enggan memberikan sebarang komen mengenainya. Ramalan keadaan cuaca menyusul selepas ini. Ramalan keadaan cuaca untuk negara Brunei Darussalam dalam tempoh 24 jam akan datang dijangka sebagian berawan dengan hujan atau hujan berpetir di beberapa kawasan. Cuaca pada malam ini berawan dengan hujan dijangka berlaku di beberapa kawasan. Kadang laut berombak sedikit di paras kosong 0.5 hingga 1 meter. Angin bertiup dari arah barat daya selaju 5 ke 10 km sejam. Pagi esok pula cuaca sebahagian berawan dengan hujan di kawasan persisiran pantai pada awal pagi. Kadang laut berombak sedikit di paras kosong 0.5 hingga 1 meter. Angin bertiup dari arah barat daya selaju 5 ke 10 km sejam. Petang esok pula cuaca sebahagian berawan dengan hujan di kawasan pedalaman daerah Temburung, Tutung dan Blain. Kadang laut berombak sedikit di paras kosong 0.5 hingga 1 meter. Angin bertiup dari arah barat laut selaju 10 ke 25 km sejam. Wallahualam bisawab. Sekarang ikuti ramalan cuaca bagi negara Brunei Darussalam untuk tempoh 3 hari akan datang dan ramalan keadaan cuaca bagi beberapa bandaraya utama ASEAN dan dunia. Antara pesanan penting yang ditinggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk umatnya ialah berbuat baik dan bakti kepada ibu bapa. Renungkan peringatan dari petikan maksud hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini.
Semua dosa akan dilambatkan oleh Allah balasannya sehingga hari kiamat, melainkan dosa derhaka terhadap ibu bapa. Sesungguhnya Allah akan mempercepatkan balasannya semasa hidup di dunia sebelum mati. Hadis riwayat Al-Imam Al-Hakim. Dengan itu, sekian berita. Seperti biasa, berita Inggeris News at 10 menyusul pukul 10 malam nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.